Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadus Salihin bab yang ke-56 bab yang ke-56 <Sessizuk> Babu fadlil ju' wa khushunatil ansh, wa al wal iqtisari ala al-qalil min al-ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha min huzuz an-nafs wa tark ash-shahawat panjang <Sessizuk> bab pada menyatakan keutamaan lapar setakat mana kita nak lapar di sini ada perbincangan wa khushunatil aish dan kelebihan kehidupan yang khushunah ni dengan makna yang tidaklah terlalu mewah maksudnya begitu Wa iqtisari alal qalil dan berpada membataskan diri dengan sedikit dalam perkara urusan makan, minum, pakaian dan yang lain-lainnya. Menyangkut berkaitan dengan keperluan badan, watar kis syahwat dan meninggalkan keinginan syahwat. Dalam bak ni saja Imam Nawawi bawa kepada kita tanda pelajar-pelajar kena tanda. Yang pertama jo lapar satu yang kedua khusyunatil aish, kehidupan yang tidak mewah. Itu terjemahan kita. Kalau kata kehidupan yang sulit, apa kelebihan sulit hidup ni? Kan? Yang ketiga wa al-iqtisari 'ala al-qalil. Memadailah. Kita makan tu sedikit, minum dan juga pakaian kita tidak terlalu banyak daripada keinginan keperluan tubuh dan yang keempat watar kisahwat meninggalkan keinginan syahwat mana dalam bab ini saja Imam Nawawi rahimahullah dia kumpul empat perkara, tapi perkara tu dekat-dekat lah ada kaitan dia. Pelajar-pelajar tanda dalam bab ini Al Imam Nawawi rahimahullah taala bawa kepada kita empat ayat, empat ayat Quran dan tiga puluh satu hadis. Oh, panjang sekali empat ayat hadis dia ada 31 hadis 31 hadis yang pertama kita tengok kepada bab al-jū' lapar adakah lapar itu suatu keistimewaan bagi kita orang Islam ni kena lapar jadi kata di para ulama Berlapar di sini dengan makna Kita melakukan ibadat Iaitulah berpuasa Nak lapar Bukan dengan mogok lapar Mogok lapar tak ada dalam Islam Yang adanya Beribadat Ibadat dengan berlapar Iaitu ibadat dengan berpuasa Baru lapar Ada pun lapar Lapar, pakai lembek, begitu ya Maka tidaklah termasuk dalam perkara yang dipuji. Kenapa? Tanda pelajaran. Sebab isti'azah minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda Nabi minta perlindungan dengan Allah Taala daripada lapar. Tengok dalam hadis, sebuah hadis. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dengan An-Nasai dengan sanad yang hasan. Hmm daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Istaza Nabi kita sallallahu minta perlindungan daripada beberapa perkara di antaranya tanda Allahumma inni a'udzu minal ju' fa innahu bi sadjiah wa a'udzu minal khiyanah fa innaha bisatil bitanah Ya Allah aku minta berlindung denganmu daripada lapar Karena lapar ini diantara teman yang tidak baik Eh kita kalau lapar nak tidur pun tak lalu Nak baca buat kerja pun tak boleh ha. Gastrik pun oh mari nah. Gastrik ini diantara penyakit yang dia tahu situasi pengalaman sahabat-sahabat kita yang kena gastrik yang tak tidak serius sangatlah biasa-biasa dia kata pelik kalau hari biasa kalau kita tak makan sampai pukul 10 belah pagi oh menggeletar tapi kalau kita puasa je tak ada dah macam gastrik tahu juga puasa ni ibadat aku tak kacau kau masya-Allah tabarakallah nama-nama nabi kita minta belindung beli daripada jua wa a'udzu bika minal khiyanah dan aku minta berlindung yang Allah daripada sifat khianat fa innaha bi'satil bitanah kerana pengkhianat itu sebaik-baik sejahat-jahat kawan, teman pengkhianat. Buat janji hari ni esok batal. Kan? Kata orang bersalam tangan kanan tangan kiri duk pegang pisau. Itu dia panggil bi'satil bitanah, kawan yang jahat. Jadi pengkhianat. Itu di antara isu yang dibincangkan tentang fadli al-ju'. Jadi lapar itu bukan secara mutlak. Mana kalau berlapar ni di antara orang hebat ni kena lapar. Lah. Pada tu dia kata al-qalili min al-ma'kul. Makan sedikit. Nah, makan sedikit jangan dibanyak. Baik, dalam uh, bab ini Al-Imam An-Nawawi rahimahullah taala bawa kepada kita empat ayat. Kita baca ayat dulu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا سورة مريم آية 59-60 كموديا قرون هاني جيتا قرون mana ada kaitan lah cerita orang kaya-kaya hmm. Korun telah keluar kepada kaumnya dengan memakai perhiasannya Nah, ha? ha. cair hijau pula ni kita ni apa cair kita terjemahnya sama tak yeah? Terjemah ya dia dalam kitab terjemahan ni dia copy pihak lain tu copy pihak yang lain ayat koru ni ayat koru ni hak, hak terjemahan dia tu hak koru di sebelah dia tu ih macam-macam kita ambil terjemahan kita lah <tuh> Tengok dalam terjemahan pimpinan Ar-Rahman baik. <tuh> Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Kamu dia pakai tanda pelajar. Terjemahan ni buka hak dia tu. Bukan terjemah ayat tu Terjemah ayat ni Hukum yang kedua Ini salah cetak Biasa dah kerja manusia ni Salah cetak tu biasa Tapi kalau banyak salah Itu luar biasa nama dia Kalau salah banyak banyak salah Itu luar biasa Tanda dia belajar Tengok tulis mula terjemahan dia Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata Wattaba'u syahwat Fasaufa yalqawna ghayyah Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan salat, maknanya tak jaga salat. Serta menurut hawa nafsu dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab dalam neraka. Jadi Allah Subhanahu Ta'ala sebut sebelum ayat ini iaitu ayat mana? Ayat orang-orang yang soleh pengikut para anbiya alaihi wassalatu wassalam kalau tengok dalam Quran tu nampak lah ayat sebelum dia tu ulaika allazina an'ama Allah lepas pada tu mari satu kumpulan yang mensia-siakan solat adau salah kata di para ulama kalau orang boleh cuai daripada solat yang lain-lain tu jangan duk harap dia baik ha khususnya dalam ibadat serta menurut hawa nafsu dengan melakukan maksiat maka mereka akan menghadapi azab dalam neraka ha ghayra illa man taaba wa aamana wa amila salihan faulaika yadkhulunal jannata wa la yuzlamuna syai'a kecuali orang-orang yang bertaubat dan beriman serta beramal soleh maka mereka itu akan masuk syurga dan mereka pula tidak dikurangkan pahala sedikit pun mana dalam ayat ini Allah SWT ingat kepada kita Kumpulan Adha'un salat Wattaba'un syahwat Orang yang mensia-siakan salat Dan mengikut hawa nafsu ha, Jadi dalam dalam bak kita ni Wa'tarkis syahwat Ini tajuk dia Orang yang mungkin Peringkat awalnya dia sia-siakan salat Dia terjebak dengan mengikut hawa nafsu Tapi dia bertawabat Illa mentabak Siapa dia bertaubat, beramal yang soleh, maka mereka itu ahli syurga. Allah SWT sekali-kali tidak menzalimi sesuatu pun. Itu ayat yang pertama, bahayanya mengikut hawa nafsu. Kita pergi pada ayat yang kedua, ini baru jumpa cerita korun. tanda lah pelajar, terjemahan itu salah. Salah tempat. Fakharaja ala qawmihi fi zinatih. قال الذين يريدون الحياه الدنيا يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون انه لذو حظ عظيم وقال الذين اوتوا العلم ويلكم sawabullahi khairul liman amana wa amil asaliha Allah berfirman maka keluarlah dia Qarun ha ni baru je pakar dengan kemegahannya bila Qarun keluar dengan pakaian cantik kenderaan pula lawa nah kuda dia kereta kuda dia berhias pakaian dia berkelik-kelik Maka orang-orang yang menginginkan kehidupan dunia berkata, ah, puak-puak hok hok minat ke dunia pun berkata, mudah-mudahan kita punya harta kekayaan seperti apa yang diberikan kepada Korun. Sesungguhnya dia benar-benar beruntung besar. jadi orang yang minat ke dunia dia tengok orang dunia juga, orang panggil titik air liu lah dia aja. Oh, kita nak juga. Tapi orang yang baik-baik Orang yang insaf dia tahu nilai dunia ini bukan segala-galanya maka mereka berkata. Tetapi orang-orang yang dianugerahi ilmu berkata, celakalah kamu. hey, jangan dok terpengaruh. Ketahuilah pahala yang Allah sediakan lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan. Surah Al-Qasas ayat 79 80. Jadi ayat ini sekali lagi memperingatkan kepada kita Teringat kepada kita apa dia Jangan terpedaya Dengan kekayaan yang dimiliki oleh orang kaya Yang tidak beriman kepada Allah Azza wa Jalla Kalau kita tengok orang kaya yang baik Nabi kata tak ada Tiga orang kan Yang boleh kita dengki dengan dia Siapa dia? Salah satu daripadanya Orang kaya yang halaka amwalahu fi sabilillah kaya tapi harta dia habis di infak di nafkah boleh je kita ribtah ribtah tu deng, eh, hasad tapi bukan mana dengki dengan mana nak jadi macam orang tu kita tengok orang kaya ni hebat eh, aku rasa nak jadi macam dia juga eh sebab banyak di tempat kaya kita ni keluarga kita yang miskin tempat-tempat dakwah tak sampai Islam pada ni kita bila kita ada dana insyaallah kita boleh kumpul pendakwah-pendakwah kita boleh pergi jadi kita ada semangat itu tidak dilarang tapi kalau tengok hak ni tengok ke dia ingat dunia, lupa akhirat, lah. Jangan. Seperti tengok korun. Korun ni dia lawan Nabi Musa AS. Benar. Ya, kalau nak tengok, tengok orang kaya-kaya yang baik-baik. Zaman kita ni siapa lah contoh orang kaya yang kita rasa nak tiru dia. Siapa dia? Sebut nama orang hidup kaya. Kita sebut nama orang yang mati lah. Ha, contohnya kalau kita kita kata ada ni. No, seorang pakcik yang wakafkan tanah dia di orang panggil segi tiga emas betul-betul di tengah bandar Kuala Lumpur ha, contohnya kalau di Arab Saudi ni kita panggil Ar-Rajhi contohnya bagaimana kebun dia khas untuk infak fi sabilillah kita cuba cari tempat kita pun ada orang-orang yang baik-baik ni masih ada ha, tapi kata di sahabat kalau menobat contoh buatlah contoh orang yang sudah mati fa innal haya la ta'manu alaihi alfitnah kalau kita duk contoh tunjuk orang hidup ni bahaya boleh menimbulkan fitnah kepada dia Asyik orang tu puji-puji dia Akhir kali nanti dia jadi takabur Kita merusakkan dia, jangan Satu Yang kedua kita tak tahu Akhir pekerjaan dia tak tahu lagu mana Kan, manusia ni boleh berubah bila-bila uh, Dengan kuasa Allah Azza wa Jalla Maka bila kita contoh dengan orang yang sudah tidak ada Zaman dulu, zaman kita pun Alhamdulillah mereka telah pergi Dan meninggalkan kesan yang baik uh, ana baca dalam Syekh Sumait apa nama Abdul Rahman rahimahullahu taala dia pergi ke Afrika berapa masjid yang telah dia buat berapa ribu yang telah diislamkan oleh dia Masya Allah tabarakallah kita kata orang ni kita nak jadi tapi contoh-contoh macam korun jangan cari pasal dan baik yang ketiga ayat yang ketiga Summalatus'alunna لَتُسْأَلُنَّ idhin 'anin na'im. Kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan yang mewah di dunia itu. kita kena ingat Nikmat yang Allah Taala beri ni gunalah terimalah dia dengan baik dan salurkan dia dengan baik. Sebab Allah kata apa? Summalatus'alunna yawma idhin pada hari kiamat semua nikmat aku beri akan dipersoalkan dari mana kamu dapat dan ke mana kamu bawa. Dua soalan yang tidak berganjak kaki anak Adam ketika berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla kecuali kita dapat jawab dengan jawapan yang mantap, harta halal diinfak pula jalan yang baik, kita kata alhamdulillah. Itu pun kita kena ingat dalam seri lepas. Dalam hadis Nabi kita beritahu orang kaya, orang miskin sampai dulu ke syurga mendahului orang kaya berapa lama? 500 tahun. Ha, ingat tak? Tengok dalam hadis nombor 487, ya dukhulul fuqara'ul jannata qabla al-aghniya bi 500 'am. Orang miskin masuk ke syurga dulu 500 tahun daripada orang kaya. Kenapa? Sebab orang miskin tak ada benda nak declare Lalu depan customs ya Allah tawakal Allah. Mari orang kaya berpiko-piko dia punya barang. Min aina tasabahu wa aina anfaqtahu. Dari mana kamu dapat dan ke mana kamu bawa? Ah ha, satu-satu dibongkar ketika itu delay 500 tahun. Tapi orang kaya bila masuk syurga insya-Allah darjat dia lebih tinggi sebab infak dia banyak. Surah At-Takatsur ayat 8. Ayat yang keempat Mnkan yurid algajal? Taajjalna lahuhu fiha ma nshaaul ma nuryid. Sumpa jalna ja lahuhu jahannam yaslaa mazmum ma dehura. Siapa yang meng menghendaki kesenangan hidup dunia ha, Allah bagi tawaran. Siapa dia nak ambil hak dunia? kami akan segerakan kepadanya dalam dunia apa yang kami kendaki bolehlah sebab tu kita tengok orang yang hebat-hebat orang yang kaya-kaya jangan ditanya dia tentang riba tentang rasuah tentang tentang banyak benda-benda yang berkait dengan syariat jangan tanya mungkin masalah besar kepada kita yang bertanya dah, awak nak duit saya mari minta dah kenapa tanya-tanya ambil mana kan Tuhan kata kalau mu segera ambil ya. Boleh je aku bagi. Hmm. Kemudian, nah dengar ni. Mu boleh nak boleh bagi siapa yang kami kehendaki, kemudian kami sediakan baginya neraka jahanam di akhirat kelak untuk membakarnya dalam keadaan yang hina lagi tersingkir dari rahmat Allah Azza wa Jalla. Surah Al-Isra ayat 18 kata di ulama tafsir Allah Ta'ala cerita kepada ni semua orang yang penuntut-penuntut dunia bukan semua orang yang gila mendambakan dunia dia dapat lah, tak semesti Allah kata ada aku bagi ada tak bagi hak dia bagi oh, Masya Allah kita boleh baca senarai dalam dunia ni orang terkaya dalam dunia berapa dia punya harta orang terkaya di Malaysia berapa dia punya bilangan harta banyak kaya-kaya duit kan ada orang yang Masya Allah bekerja bersungguh-sungguh tak kerja tak kaya-kaya ada juga jadi Allah kata apa aku beri mana syak apa yang kita kendaki ada ada Tuhan tak bagi ada dia nak kaya juga hari ni kita tengok masya Allah orang-orang muda ni hebat sungguh dengan permainan sahamnya dengan main skim apa ni jualan-jualan jual ubat pun tak mudah nah, kempen ubat dia kata sebulan boleh 100 ribu dia punya keuntungan tapi masalahnya cara berjual tu cara menjual tu kita kalau nak jual barang letak je harga minyak saya ni harga dia RM25 post RM5 contoh macam tu ni suruh PM PM pula lepas tu tak tahu harga mari mana dia cari pula orang testimoni yang pelik-pelik wallahu alam kita serahlah mereka kepada Allah azza wajalla jangan duk campur urusan dunia orang kan baik kata anna wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun dan ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan bab cinta ke dunia ini sangat banyak dan sudah diketahui ah oh, senang ke dia hmm. sebab apa sudah diketahui kita sudah baca dalam siri uh, bab Zuhdi dalam bab yang lepas bab 55 banyak ayat yang telah dibawa oleh Imam Nawawi maknanya bab Zuhud dengan bab cinta dunia ni dekat-dekat ya dia panggil anak beranak dia kalau tak cinta dunia kalau apa ni kalau cinta dunia tak zuhud tak cinta dunia zuhud, dia duk pelawai dua tu, jangan kacau kita. Baik. Tamaklah kita dalam empat ayat kita masuk kepada hadis dalam bab ini tanda pelajar. Hadis keseluruhan daripada awal kitab nombor 491. Hadis dalam bab ini nombor 1. Betul. Hadis nombor 1 di dalam bab Babu Fadlil Ju' wa Khusyunatil Aish. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat Ma shabaa'a aalu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubzi sha'irin yawmayni mutataabi'aini hatta qubid muttafaqun alayh Maksudnya daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia berkata keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah kenyang dengan roti gandum. Ha, oh, dia panggil roti hok comel ni, khubz sya'i ni roti hok kelah lah, kan. Dalam waktu dua hari berturut-turut sehingga baginda wafat. Muttafaqun alaih. Maknanya dia bukan makan hok mewah sentiasa. Ada kalanya roti yang cukup sedap dan roti tak sedap. Kita pun lagu tu jugalah, tak. Ada kalanya kita makan nasi biasa. Ada kalanya makan nasi minyak ada ketika nasi mandi kan ada ketika nasi bukus macam-macam <gulisimu> ada kita makan lah apa itu labor kita kita jangan duk, jangan duk nak bandi. oh nabi macam ni kita makan makan roti je lah kan tak makanan kita kembali kepada uruf suasana kita zaman nabi sallallahu dia makan roti zaman kita ni kalau makan roti setengah orang tu tak jadi kena makan nasi makan je nasi Cuma jangan dibanyu. Wal iktisar. siki sikit makan, jangan dibanyu. Ah. Ha. Wa fi riwayatin ma syaba'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam منذ قدم المدينه min ta'am al-burri thalath layal intiba'an hatta qubit Allahu akbar Katanya keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah kenyang dengan makanan yang diperbuat daripada bur daripada gandum semenjak menetap di Madinah dalam waktu tiga malam berturut-turut sehinggalah baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Tanda pengajaran hadis Nabi sallallahu tidak mendidik keluarga dia dengan makanan bermewah-mewah. makanan bermewah mewah tak ada. Kita pun belajar tu lah Jangan duk didikkan anak kita ni. Dah asyik kalau nak makan agak ajak anak makan kedah hok maha-maha sentiasa kita pergi juga beli juga hak pasar malam hak ibu dia sendiri buat di rumah biar anak kita ni tidak kemewahan tidak nampak mewah sangat sebab waktu ayah dia ada mungkin dia senang nanti ayah dia tak ada belum tentu dia dapat kerja besar dan bukan semua anak kita pun boleh jadi orang besar dan kalau masuk bisnes tak semestinya dia jadi kaya macam kita ataupun dia jadi apa ni pegawai-pegawai besar macam ayah dia juga macam-macam benda boleh-boleh berlaku jadi kita kena ajar Lepas itulah uh, saya teringat kepada uh, Allah irham bapak saya Allah jaga Firlu Dia kata Berbezanya cara hidup diantara anak-anak Dengan bapak Waktu Kita belajar dulu Bawa bekalan beras Daripada rumah nak pergi ke pondok Ikut bilangan hari Beberapa hari, kira suka betul-betul Kalau sehari makan sekopi Maknanya kita duduk dua minggu, berapa? Piko beras buat pergi Kadang-kadang bila mari waktu susah pergi cari ni pisah campur dengan nasi. Oi oh, ya, macam-macam cerita. Dia kata aku bimbang budak-budak hari ni membesar dalam genok beras takut mereka bila susah tak pandai nak menyesuaikan diri dengan keadaan. Ha, ini masalah kita. Mewah sangat bila sempit esok langgar semua PKP, tak kira. Halal, haram asal ke dapat. Ini bimbang. Jadi baiklah kita didik awal-awal lagi supaya kita hidup keluarga kita dalam keadaan zuhud dalam keadaan tidak mengenali kemewahan sebab biarlah mereka hidup sederhana Ana di antara perkara yang saya tidak selesa bila bagi bulan Ramadan ke bulan apa sebahagian daripada syarikat-syarikat korporat ni dia panggil apa dia syarikat hak buat kebajikan ni CR apa nama ha? dia suka benar dia ambil anak yatim yang susah-susah Pergi makan di hotel mewah-mewah. Masya-Allah tabarakallah. Makan awal makan makan. Budak ni budak hafal Quran, eh. kalau makan sapa 3 pinggan mana dia punya adab sudah lari. Kalau betul-betul kita nak beri kepada mereka bawa makanan yang sederhana-sederhana yang lebih duit bajet itu kita berilah untuk menampung setahun dia boleh makan dengan satu malam kita dok rusakkan dia dengan suasana-suasana yang begitu budak ni kecil-kecil jangan kita ajar dia bermewah-mewah kan ini di antara buatlah kebajikan yang baik-baik jangan merusakkan suasana fitrah kehidupan anak-anak kita jangan maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia didik keluarga dia dalam keadaan yang tidak mewah kata di para ulama ulama hadir, kata ulama kata apa al bitnatu tuzhibul fitnah ha, tulis al bitnah dengan ba ta ta nun ta al bitnah tuzhibul fitnah mana kenyang sangat itu menghilangkan kecerdikan. Orang terlalu makan banyak, dia sibuk. Dalam kitab kita, penawar bagi hati kata, orang yang makan banyak, sibuk pergi ke tandas, orang yang ibadat banyak, sibuk ke masjid. Ah, sedap juga dia pukul kita. Nah, kita kata jarang-jarang ya, Syekh. Nah, banyak kita zuhud, sekali-sekala makan. Masya Allah, tabarakallah. Dan orang yang sibuk dengan makan, dia akan mengtafuit menghilangkan peluang beribadah uh, pengalaman kita lah sekali-sekala dibawa menjenguk-jenguk ke makanan di di restoran-restoran yang dipanggil buffet ni sekali masuk kita boleh duduk sampai 3 jam 4 jam tak apa dia tak halau keluar tapi kalau keluar tak boleh masuk dah ha, dia buffet yang besar-besar mungkin sekali masuk RM120 mau makan lah banyak mana nak makan tak ada siapa mari, mari kira makan asalkan makan rasa penat perut rehat dulu Baca sok buah-buah, berasa turun balik, ai cari kopi pula. Cari kuih pula. Ni kenapa dia sampai pak jam duk dalam kedai makan, kita makan nak ambak lapar je. Ya? Kare makan lapar pula kan. Dia kata-kata di dalam kitab ni kata, orang yang banyak makan taf tafwid menghilangkan waktu beribadat. Kita kata masya-Allah, sadaqta ya Syekh. Baik, kita berpindah kepada hadis yang kedua nombor 492 wa an urwata ibn zubair عن عائشة رضي الله عنهم انها كانت تقول: والله يا ابن اختي ان كنا لننظر الى الهلال ثم الهلال ثم الهلال ثلاثة أهلة في شهرين وما اوقد في ابيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار قلت يا خالة فما كان يعيشكم الله قالت الاسودان التمر والماء الا انه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الانصار وكانت لهم منائح وكانوا يرسلون الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من البانها فيسقينا متفق عليه. daripada urwah urwah ibn zubair an asma asma أسماء kakak pada Jadi anak saudara dia. masa tu dia bebas masuk dalam rumah mak cik dia, dia pergi tanya cerita. Aisyah bagi tahu kepada anak saudara dia, demi Allah wahai anak saudaraku. Dulu kami melihat hilal bulan. Mana awal bulan timbul habis bulan. Masuk bulan yang kedua timbul, masuk bulan yang ketiga. Iaitulah tiga kali hilal tiga kali munculnya anak bulan, maknanya sudah tukar, bertukar tiga bulan. Ha? Selama dua bulan. Ha. Salah satu ahliyah fi syahrain. Maknanya tiga kali anak bulan, dalam masa dua bulan. Ha, betul lah tu kan? Sedangkan di rumah-rumah Rasulullah SAW, tidak ada yang menyalakan api, api apa ni? Api dapur tak nyala. Dua bulan tak nyala dapur. Urwah bertanya, Wahai ibu saudaraku makcik, dengan apa kamu meneruskan hidup kamu semua? makan apa? Tak makan, okay, tak makan, lap dapo tak menyala. Jawab Aisyah radhiyallahu anha al aswadan. Ha, apa dia aswadan? Iaitulah dua benda hitam. Tulis aswadan maknanya dua benda hitam kurma dan air. Tu yang makan ini. Makan wah tama minum air. Habis cerita. Allahu akbar. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai jiran. nabi kita ni ada jiran dia dari kalangan Ansar, orang Madinah. Mereka memiliki unta-unta yang bersusu. Dia panggil mana'ah. Mana'ah ini tak kira kambing ataupun unta susu. Mana ada susu. Mereka selalu menghantarkan sebahagian susu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian baginda memberi kami minum dengan susu itu jiran ni atas susu mari Nabi pun bagi ke rumah isteri-isteri dia dalam hujurat dibahagi-bagikan susu jadi orang Arab dengan susu ni susu capur utama kenyang dah bagi dia kita susu ni main-main baru nah, kalau tidak jumpa nasi tak makan lagi tu hmm, Masya Allah Tabarakallah kita pergi jamu yang rumah orang penuh meja makan ni dengan kuihnya dengan roti dengan sudah-sudah makan balik-balik rumah eh tak kenyang hari ni pasal tak ada nasi Nah, itu perut Melayu nak kata apa? Tapi zaman itu boleh. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam boleh hidup dengan buah tamar, air dan susu. Masya-Allah. Uh, dalam hadis ini tanda pelajar jawazu harus seorang itu mendedahkan rahsia dalam rumah dia sekiranya boleh menjadi nasihat dan motivasi kepada orang. Ha, nah, kalau boleh nasihat boleh kita dedah. Contohnya kita kata rumah kita ni tak ada benda-benda gini gini. Atas dasar nak suruh orang kata oh, kita pun cuba nak ikut juga. Tetapi kalau pendedahan itu boleh menimbulkan buruk sangka orang kepada keluarga kita, la. Nanti orang kata, "Oh, suami awak ni bahir di. Kopi benar tok lakimu ni. Tak ada makan. Ah, jangan. Jangan dedahkan. Itu tidak baik. Mel, Mel apa ni? Menzahirkan keburukan tidak dibenarkan. Tapi kalau orang jadi aktibar, jadi pengajaran jadi ikon, jadi contoh, buat Macam aisyah cerita tentang rumah Nabi. Siapa nak rumah Nabi ini rumah contoh, kan? Kena kita, kita kena tahu. Kemudian uh, harus kita bertanya tentang keadaan kehidupan orang. Contohnya kita tengok keluarga ni nampak macam, hey kuruh-kuruh ya anak dia. Kita boleh tanya, apa kehidupan kamu? Boleh jadi dia kata kami ni tak cukup makan ke, orang miskin ke, dah kita bantulah dia. Pergi tanya, pergi siasat, boleh. Ha. Dan yang ketiga, menjadi tanggungjawab jiran tetangga mengambil cakna dengan orang-orang persekitaran. Kita kena tahu orang sebelah ni ada makan ke atau tidak. Jiran kita ni uzur sakit ke tidak? Perlu ubat ke tidak? Mana kita kena tanya khabar. Jangan duduk selesa-sela ini kadang-kadang kita ni kat Masya Allah Tabarakallah Tiap tahu terbaik pergi umrah contohnya Sekali pergi habis 30-40 ribu Bawa habis anak-anak Tapi waktu kita terbaik duduk berdoa di kat Kaabah Jiran kita di sebelah rumah Duduk kutip baldi Duduk tak ada air Hujan turun Bertitik habis dia punya atak rumah Masya Allah Kalau kita kat satu tahun tak pergi umrah Kita boleh baiki rumah orang miskin Lebih besar pahala dia Daripada umrah yang bersifat peribadi dan baik. Maknanya jiran dengan jiran perlu mengambil ambil apa? Ambil cakna kena ambil tahu tentang apa yang ada. Yang keempat manihatul az. Orang yang menyediakan lembu susu, kambing susu untuk diguna oleh orang-orang yang memerlukan itu iaitu salah satu daripada cara-cara sebab-sebab yang boleh membawa dia ke syurga insya-Allah. Jadi kita buatlah apa saja Zaman dulu orang minum susu. Zaman sekarang ni orang orang makan apa? Kita sediakan makanan bagi kepada orang yang memerlukan, kita kata itu yang terbaik. Itu yang terbaik, alhamdulillah. Hadis yang ketiga 493. Wa an Abi <tik> Sa'id Al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu marra biqaumin Bayna aydihim syatun masliyatun. Allahu akbar fad'ahu fa an ya'kula Allah wa qala kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam minad dunya wa lam yashba min khubzish sha'ir rawahu al bukhari daripada abu sa'id al maqburi biasa tu sa'id maqburi ini murid pada abu hurairah dia banyak riwayat dia daripada abu hurairah radhiyallahu anhu dia lalu di hadapan suatu kaum yang di hadapan mereka terdapat daging kambing yang dipanggang. Wih sedap. Abu Hurairah lalu ada sahabat ni duduk BBQ. Ah, kambing golek ke? Kambing dalam drum tak kira. Yang penting kambing tengah duduk bakar. Lalu mereka pun mengajaknya. Abu Hurairah, sahabat Nabi, dipersilakan. Sela-sela mari. Tetapi dia menolak. Abu Hurairah kata, Fa'abah, minta maaf. Minta maaf. Dia terus meriwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum pernah kenyang. Ha? Daripada dengan roti gandum sehingga baginda wafat. Allahu akbar. Nabi kita keluar daripada dunia wafat dan dia tidak kenyang makan dengan roti-roti roti yang hebat. Bagaimana Abu Hurairah nak menikmati daging bakar yang begitu menyelerakan ini? Jadi Abu Hurairah kata apa? Dia kata dia bimbang takut jadi new normal bagi dia. Mana dulu dia hidup susah, tiba-tiba sekarang bermewah-mewah, dia kata minta maaf, saya tak boleh makan. Kenapa? Saya bimbang takut apa yang saya zuhur selama ini tidak baik. Itu Abu Hurairah. Tapi kita zaman kita ni jangan buat perangai lagu ni. Ni ada setengah orang ni kawan, bila kita ajak dia makan, oh tak mau, tak mau, tak mau. Dia bukannya zuhur pun, Ha, nah, kono-kononya janji ngore lain dah kita kata lah. Tapi kalau dia memang zuhud sungguh, bila kita nak bagi makan yang pelik-pelik ni, dia tak mau, itu hak dia. Terutama sekali bila kita orang ajak kita makan di kedai makan yang melampau harga dia. Melampau. Ana hotel di Malaysia ni tak apa, -apa pandai Kita banyak duduk di apa ni di di Madinah, di Mekah. Waktu kami belajar, pergi ziarah orang orang mari kan oh ustaz makan di sini malam ni boleh pergi pergi tengok sebelum kita masuk dia punya harga buffet dia sekali makan 180 rial oh betabik kita pak cik minta maaf saya tak boleh makan kami dah kenyang sebab apa kita takut duduk dalam kepala kita nak jadi orang kaya sebab nak makan sedap macam ni subhanallah walaupun hanya kalau makan di kedai nasi bukhari nasi mandi di bawah dengan harga Rp 20 rial ataupun dengan harga Rp 40 rial satu nafar yang kita boleh makan dua orang tiga orang sudah kenyang jadi kita cuba jaga tapi kalau orang biasa-biasa janganlah tolak siapa begini Abu Hurairah jangan buat dalil Abu Hurairah pernah menolak ajakkan sahabat makan daging bakar kita kata jangan sebab Abu Hurairah new normal dia tak mau ubah dia punya gaya hidup kita kata biarlah itu cara dia kalau mau nak ajak dia makan dia pergi ajak makan biasa-biasa insyaAllah dia tidak akan tolak MasyaAllah tabarakallah begitulah para sahabat Abu Hurairah ni tuan-tuan kena kenal dia ini salah seorang daripada Ahlus Sufah siapa dia dia? tulis Ahlus Sufah orang yang hidup di belakang masjid Nabi di pondok masjid Nabi kejadiannya tunggu nak belajar kejadiannya tunggu nak pergi berperang tu ya kejadian lapar dia kadang-kadang Abu Hurairah ni orang panggil uh, Teguling terguling ya ke bawah kerana tidak ada makanan jadi waktu aku senang aku nak bermewah-mewah tak. Lah. itu dia panggil pandangan peribadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu kita kalau kita tengok keadaan macam tadi melampau sangat boleh je kita tolak insyaallah ha, tapi kalau biasa-biasa jangan ditolak kecil hati kawan yang panggil tu ha kecil hati ataupun kita bisik nak ajak saya makan boleh tapi saya tak nak di sini yang 200 kali makan ni tak mau kita pergi cari kedai-kedai biasa dah 20 ringgit sekali makan Alhamdulillah itu pun sudah memadai Baik Hadis yang seterusnya uh, er, Hadis nomor 494 Wa an anasin radhiyallahu anhu qala Lam ya'kulin nabiyu sallallahu alaihi wasallam Ala khiwanin Hatta mata Wa ma akala khubzan muraqqakan Muraqqakan Hatta mata Rawahu al-Bukhari Maksudnya daripada Anas dia berkata Rasulullah SAW tidak pernah makan di atas meja makan Masya Allah Kita ni meja makan tak cukup dengan meja biasa Beli kayu pula Hak maha-maha Cukup dengan macam-macam lah Sembuk ke Dia pergi tengok rumah kita ada juga Malu pula dah pada dia-dia lah kata apa Maknanya Nabi kita SAW tidak pernah makan di atas meja Khiwa ni Khiwa ni bukan meja makan hapsa ni Dalam hadis kata Dalam syarah khiwa Khiwa ni kata macam meja Jepun tu meja hak rendah tu itu dia panggil khiwan kalau meja tu tak duduk meja hak besar kayu jati ni kau tak duduk tak maka Nabi itu zuhud dia tak duduk di atas meja makan sebab apa dia tak mau makan banyak kita kalau duduk selo sok oh makan banyak ni kalau pergi duduk gini, ah, dia tu sedak ah kalau makan sambil berdiri lagi kuat jangan tidak salah itu menunjukkan bahawa Nabi kita ni bersifat tawadak Kan. Tawadak Kemudian uh, Sehingga dia meninggal dunia Dan Nabi SAW juga tidak pernah makan roti yang lembut Sehinggalah baginda wafat Tak makan roti yang lembut-lembut Dia makan roti yang gandung kasar-kasar je Masya Allah tabarakallah Itu itu gaya hidup Nabi SAW hmm, Masya Allah Wa fi riwayatin wala ra'a syatan samitan bi qattu. Allahu akbar. Dalam riwayat Bukhari dia sebut Dabinda tidak pernah sama sekali melihat kambing yang dipanggang cara dia panggil samita. Tengok dalam dalam syarah kata samit ni kambing yang telah dihilangkan bulu dia dengan air panas kemudian dilayu Orang panggil layu ke apa dia? Dibakar kulit dia tu dengan api supaya hilang bulu-bulu dan kemudian dia belah isi dalam tu. Eh Nabi kata tak pernah makan kambing-kambing hok lagu ni ni. Baik lima za wa huwa min fi'lil mutrafin. Karena gaya makan ini, gaya pembesar-pembesar dunia, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersifat juhud, dia tak tengok benda tu. Allahu akbar. Eh, kita kalau belajar kitab ni berasa payahlah nak hidup ni. Nak ha, nah, jadi jangan kita sombong-sombong lah sederhana-sederhana insyaAllah hadis yang ke uh, fiqhul hadis tanda pengajaran daripada hadis ini yustahabu adamu tashabuh bi ahli taraf eloknya kita orang beriman ni jangan ikut gaya-gaya hidup orang yang mewah-mewah orang mewah-mewah jangan gaya hidup Pasal tu lah kita tengok hari ni Kalau orang kaya kita tak tak apalah Memang dia ada duit Tapi orang miskin-miskin pun nampak hari ni Macam nak new juga kan? Kalau buat majlis kenduri anak kak, Dia punya menu tu macam-macam Bagi hadiah pulak pelik-pelik Berapa taklif Nabi suruh dalam sunnahnya Aulim walau bisyatin Buatlah kenduri walaupun dengan seekor kambing nah, kan? Tengok kambing tak boleh lah pula keluarga ramai. Banyak kambing pun tidak apa tapi jangan nampak kemewahan itu tidak berlaku. jangan-jangan kita ni ada mutasyabbuh, jangan duk tiru orang-orang yang kaya-kaya kalau kita tak ada duit. Menyusah. Berhutang sana sini sebab nak kenduri besar-besaran. Kenapa? Jiran sebelah. Allah Dia kawin anak dia baru ni, tak buat dia rumah, buat dia hotel. Oh ni dia panggil kaya baru hari ni, Buat di hotel tak? Ha. Kita kata buat rumah pun tak apa. Orang boleh kenal rumah kita. Rumah sempit, kita pasal kemah. Nak pasal kemah, jangan buat atas jalan raya. Ni habis jalan orang ni. Eh, nak kenduri esok, hari ni tutup dah jalan. Jalan ni hak orang, orang, bukan hak kita. Nah, jangan tutup-tutup jalan. Oh, dia kata ustaz. tutup jalan macam mana kita nak uh, nak buat. Eh, anak perhati, dia dengan izin eh. Anak pergi setengah-setengah rumah kawan-kawan kita. Halaman rumah luah lagi dalam pagar rumah dia tu luah lagi yang pergi duduk kat atas jalan raya tu kenapa Itu bukan ke menyusah dia orang nak lalu jirai tetangga kita nak lalu kok ni lalu kok ni kita gitu atas jalan raya ini juga satu perbuatan yang tidak baik kono-kononya menjadi satu trend budaya bila kawin anak mesti tutup jalan raya la kita kata tidak jangan ikut orang bukan semua benda orang buat kita kena ikut Bukan semua orang, yang buat kita kena buat. Kita ukur lah kata orang ukur badan dengan baju. Saiz kita. Tarah kita macam ni. Kita buat di rumah. Kemudian rumah kita sempit. Kita pasal khemah. Kan? Kalau lagi halaman rumah ada. Jangan buat atas jalan raya. Sebab mengganggu perjalanan orang. Macam-macam lah cerita. Di zaman kita hari ni. Baik. Ini cerita-cerita yang -cerita. nambilah dulu. Hadis yang seterusnya. Hadis 495. Hadis 495. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه رواه مسلم daripada An-Nu'man bin Bashir haa ah, cantik ni siapa dia nama Bashir anak dia kena buah nama An-Nu'man yang baru kemas dia berkata aku pernah melihat Nabi SAW tidak mendapat makanan walaupun hanya sebiji kurma yang paling busuk bukan kurma busuk kurma hok kodi hok, hok tak standard kurma busuk orang yang tak makan kan addaqah ni panggil tamrun radi mana tamar yang tidak ada standard hok tamar standard ni ajwah uh, dia panggil tamar hok sofsa fos tu apa nama nama-nama hebatlah ya, kita kata tamar biasa-biasa je ya. tamar biasa pun tidak cukup untuk memenuhi mengisi perut Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata masya-Allah tabarakallah tulis ya bang dia tulis tamah busuk tule hmm, tulis pangkah apa busuk orang okay, busuk orang okay, tak makan mana tamar yang biasa Tamar ha, tamah hak maha tu ajwa orang okay, panggil berapa nama lagi macam-macam tamah nama di Madinah tu oh, ada 80 kilo ada 60 kan ha. Allahu akbar Tulis fiqhul hadis ada kalanya di rumah Nabi bukan setakat gandum yang biasa-biasa buah tamar hok kodi pun tidak ada tamar yang apa ni e, yang yang biasa pun tak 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 cukup untuk dia makan kita kata itulah zuhudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Hadis ini rawahu al-Muslim al Hadis 496 وَأَنْ سهل بن سعد رضي الله عنه قال: ما راى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى. فقيل له هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مناخل؟ مناخل؟ قال ما راى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخلا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله فقيل له كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول قال كنا نطحنه وننفخه فيطير ما طار وما بقي سرينه رواه البخاري Daripada Sahal بن سعد Sa رضي الله عنه بركاته. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melihat roti yang diperbuat daripada tepung yang halus. Ha, kita panggil grade A. Ha, grade first class. Huk paling tinggi darjat. Semenjak baginda sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah sehinggalah baginda wafat. Ada seseorang bertanya kepada Sahal, "Apa kepada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada pengayak tepung?" Pengayak tepung ni maknanya eh yang boleh kita nak tapis tapi kata orang nak ayak tepung biar keluar yang yang terbaik je jangan campur-campur dengan kulit dia sahal kata bukan tak ada sahal menjawab baginda sallallahu alaihi tidak pernah melihat pengayak tepung semenjak baginda diutuskan oleh Allah sehingga dia wafat pengayak tepung tak ada rumah dia Allahu akbar lian lain pun pula bertanya Bagaimana kamu semua makan gandum tanpa diayak terlebih dahulu? Eh, bila dia tumbuk ni, eh, adalah dia punya kulit-kulit. Macam mana makan gandum sekali dengan kulit macam mana? Sahal menjawab, kami tumbuk, kemudian kami tiup hampasnya, sisanya yang tinggal itulah yang kami ulikan. Masya Allah, tabarakallah. Dia tak ayak gandum, dia tumbuk-tumbuk, lepas -tumbuk, dia tiup, fuh, kat mana tebal tu, habis. Kat capur dengan gandum, uli sekali buat roti tu yang jadi gandu kerah tu masya Allah tabarakallah hi macam-macam hadis ini menunjukkan kepada uh, apa tadi al khushunatul aish kehidupan yang tidak terlalu mewah kita macam kita lah nah, makan nasi biasa-biasa oi beras cak kambing beras cak buah mangga bolehlah makan oi ada setengah orang tak boleh tak boleh saya tak boleh makan nasi kalau tidak berah bas mati Allah lah amun awak, awak ada duit dipersilakan tak salah tapi nak ceritanya ada orang yang boleh makan hak biasa-biasa saja ya, nabi kita ni dia makan ganda pun tiup-tiup gitu ya timbul soalan timbul soalan dia kata nabi kan larang tiup makanan ha tulis ada hadis nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang kita tiup makanan Contohnya kita buat sup, buat air teh yang panas, kita tiup, fuh, nak suruh sejuk. Itu dilarang. Habis macam mana dengan hadis uh, mana mana khil ni? Kan? Macam mana pula kamu tiup macam mana? Kata di para ulama jawazun nafhi. Ha? Harus kita tiup untuk nak membersihkan Gandung uh, gandum kita tu atau berah kita daripada kulit-kulit dia sebelum dimasak. Ah ha, sebelum masa Yang dilarang tadi ba'da tabqi. Setelah selama masak dia panas kita pun tiup fu fu lah. Itu dilarang. Perbuatan itu dilarang sebab apa? Sebab adanya kata larang itu dia min jihati tib kerana masalah kesihatan. Bila kita duduk tiup bakteria yang ada dalam uh, penapas kita ni dia tu jatuh dalam makanan kita tu. Wallahu alam yang pentingnya kita kata sunnahnya tidak ditiup. Basa tu lah kalau kita nak makan, sejuk dulu makannya tu baru kita makan. Oh, tak sedap. Kita zaman kita hari ni nak makan, dapur di atas meja. Ha, itu hebat dah. Dapur nyala sini. Lepas tu ambil makannya celuk. Cucah panah bawa-bawa mari sini. Makan. Pakar duk tiup nak makan dia ni. Ha ni masalah Ni, kalau kita pergi tempat-tempat majlis ada majlis tak kira majlis apa pun dia kata meja VIP ha, meja VIP ni ada bekas bulat tinggi pasal tak? bulat tinggi tu dia boleh pusing sebab apa untuk pusing? sebab bawah tu nak letak api nak suruh makan tu sentiasa panas kita pusing itu senang nak ambil tapi yang nak tengok hari ni apinya tidak ada dia punya ray pusing pun punah juga siapa menonggih kita nak mai? congik nak ambil makanan kita kata biar cerdik kat juga kalau tak ada api di bawah kita punya talam yang pengpusingan itu sudah rusak tak usah duduk letak dalam kau tu letak atas, atas meja cukup dah senang nak ambil ya, jauh kita boleh holor ni tidak siapa congik pun gua nak ambil, nak, nak, ambil laut eh macam-macam buat catering ni pun oh VIP ni ustaz kata VIP apa lagi ni baik aku makan cokoh duduk tu sini nak ambil pemuda ni enggak nak holo siapa orang panggil congit pun guna ha, biar cerdik eh dia kata banyak masalah tu banyak masalah main dengan nak, tiru gaya orang tapi tidak meniru secara penuh nak tiru penuh biar tiru penuh kalau makanya kita bersifat sup nah, dia mudah kering mudah mudah sejuk bila mudah sejuk dia beku ada letaklah api bawah tu biar dia panas-panas kita makan apa tidak lekat satu kalau alat kita tak boleh ni tak sudah letaklah alat tu buat cari hot lain Eh, masalah. Pada tuan nak kalau orang kata sat meja VIP, malah aku, baik aku hidup meja hok biasa sini kita cau dek ambil, tidak duduk congek ponggo situ. Pakai ambil gitu ya. Ha. Hmm. Kita ni kalau nak ikut gaya hidup yang VIP, biar betul-betul VIP. Tapi kalau main tiru-tiru VIP gapo? Musim pun tak api pun tidak ada. Apa VIP sini? Baik kita tawaduk-tawaduk senang. Masya-Allah tabarakallah. Yang pentingnya kita tidak boleh tiup makanan yang panas Yang sudah dimasak Tapi kalau makanan belum dimasak Boleh ditiup nah, ini, Hadis ini menunjukkan sedemikian Baiklah muslimin dan muslimat para jemaah sekalian uh, Hadis mankhul kita sudah tamat Hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari Qawluhu an-naqiyu uh, Itu syarah dalam bab Dia panggil dalam bab apa tu? Di dalam bab uh, lughah Ataupun dari sudut bahasa Jadi Alhamdulillah Para jemaah sekalian, tamatlah perbincangan kita dalam siri ini. Kita sudah baca 10 4 ayat dan juga 6 hadis. Bermakna kita sudah baca 10 10 uh, perkara. Insya-Allah kita ada 6 hadis, kita ada 31 hadis. Berapa lagi? Berapa tinggal? Panjang lagi lah bab ni. Mungkin dalam 2 ataupun 3 siri nanti insya-Allah muslimin dan muslimat para jemaah sekalian begitulah gaya hidup Nabi SAW sangat simple sangat mudah sebab dia menjadi contoh kalau Nabi bermewah-mewah kita mak dia lagilah mewah dengan Nabi Zuhud pun kita payah nak ikut cuma satu buku yang saya baca daripada saya duduk belajar dulu menarik buku tadi tajuk buku dia Al, yang kita sebut Al-Bitnatu Tuzhibul Fitnah Al-bitna maknanya duk, duk, buci ke perut Haa, ah, nombor tamak sensitif hayat gini Kita kata duk penuh ke perut Maka banyak tu menghilangkan kecerdikan Waktu kita belajar di pondok Sebuah kitab nama dia Ta'limul Muta'alim Ta'limul Muta'alim Yang diterjemah dengan nama pelita penuntut ni pelajar-pelajar dia baca Pelita penuntut tu terjemahan Di antara benda yang disebut Cerita ni lah orang yang nak hapa Quran, orang yang nak mengapa mutun, orang yang nak ingat ni jangan makan banyak masa tu kita duduk pondok dekat, Allah beri ingat menang sikit-sikit amakan. -sikit makan sekali-sekala orang panggil kunduri atau lepas PKP sekali-sekala nak kata ada tak, langgar SOP kena ada juga orang langgar tu, kalau tidak orang panggil penat sangat contoh yang pelajar-pelajar boleh buat contoh dalam bab ni tengoklah gaya hidup Imamun Nawawi Imamun Nawawi Al-Hafizun Nawawi di antara orang yang makannya terlalu sedikit, tidur pun sedikit. Satu, yang kedua cara dia memilih makanan. Waktu duduk di bandar di Damsyik, kan. Masa tu macam-macam ada buah-buahan ni bercampur, katanya dia tidak makan. Dia tunggu makannya ayah bawa, ayah dia buat mari daripada Nawa, bawa mari dia dia nak pastikan bahawa sumber makan yang itu betul-betul bersih daripada segala syubhat mana hasil daripada usaha yang dihasilkan oleh tangan ayah dia mana hok ni tidak ada sebarang keraguan baru dia makan Imam Nawawi mati dalam masa umur 45 tahun 46 tahun tapi masya Allah sampai hari ini dia tidak mati mana ada Pergilah surah mana-mana masjid akan ada orang sebut qalan nawawi rahimahullahu taala Allah taala ala ya ampunkan nawawi Allah taala bagi rahmat kita kata masya Allah tabarakallah barakat dalam hidup dia sehingga dia mati Kebajikan dia tidak mati Yang kita bimbang hari ini Kita mati Kejahatan kita tak mati ha, Na'udzubillah Jadi para jemaah sekarang insyaAllah Kita akan sambung dalam sidi yang akan datang Iaitulah tentang Bagaimana gaya para sahabat Sesama mereka Di dalam menangani masalah Kelaparan ataupun kekurangan makanan InsyaAllah Kita sambung dalam hadis yang ke-497 Dalam sidi yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin